sebagai bekas menteri dalam negeri yang bertanggungjawab terhadap SOSMA, SMATA, POKA dan POTA, melihat bahawa tindakan yang dilakukan oleh pasukan khas anti keganasan E9, kawangan khas, tentunya tangkapan itu telah dibuat berdasarkan pada pemerhatian dan risikan, dan jangan ada sebarang interpretasi yang berbeza. Kita harus menyerahkan sepenuhnya pada pihak TDRM untuk mengambil tindakan. Dan saya bersetuju dengan pandangan yang amat berhormat dalam negeri bahawa ianya tidak bertujuan untuk memecahkan mana-mana parti politik, dan ianya harus dilihat bagaimana individu atau kumpulan tertentu di negara ini mempunyai hubungan dengan kumpulan keganasan yang mengelebihkan soal perbezaan agama dan warna kulit. Datuk Seri, calls by PAS Secretary General for White People to be tabled on LTTE. What's Umno's take on that? Walaupun kita belum mengadakan perbincangan resmi mengenai penyediaan kertas putih berkenaan, tetapi ianya adalah suatu langkah yang akan disokong oleh ahli-ahli Parlimen Barisan Nasional jika pihak kerajaan terima, kerana kita mahu memperjelaskan kepada rakyat, terutamanya mereka yang bersepati terhadap kewujudan LTTE ini, walaupun ada kenyataan-kenyataan daripada beberapa ahli parlimen untuk menyebutkan rasa simpati itu bukan tanda sokongan, tetapi kita harus melihat dari aspek keselamatan apa pun bentuk simpati, terutamanya dalam penyaluran dana, dianggap sebagai memberikan sokongan kepada pasukan ataupun kumpulan pengganas ini. Okay.